Tan Sri Yang Dipertua, mulai 1 Mac 2024 lalu, skop perkhidmatan bercukai telah diperluaskan seperti semua maklum, meliputi perkhidmatan baru seperti pusat karaoke, logistik, pembrokeran dan penjaminan bagi perkhidmatan broker antaranya kapal dan kapal terbang, komoditi dan hartanah. Walaupun kadar cukai perkhidmatan dinaikkan daripada 6 ke 8%, perkhidmatan yang menjadi keperluan asas dan gaya hidup rakyat dikecuali daripada kenaikan cukai. Ini termasuk makanan dan minuman, telekomunikasi, parking kenderaan dan logistik kekal pada kadar 6%. Langkah pengecualian perkhidmatan seperti makanan dan minuman adalah bukti walaupun rakyat walaupun kerajaan bertindak meluaskan asas hasil negara, kerajaan tidak akan sekali-sekali mengabaikan kepentingan majoriti rakyat. Keputusan kita melaksanakan reformasi cukai adalah secara progresif supaya kesannya adalah kurang dan tidak membebankan majoriti rakyat. Dalam menimbang soal cukai, kerajaan akan memastikan bahawa perubahan cukai perkhidmatan ini tidak memberi kesan yang membebankan golongan rentan. Lebih-lebih lagi yang melibatkan keperluan asas seperti bekalan air bersih dan pengangkutan feri. Kerajaan akan terus melindungi kebajikan rakyat pada setiap masa.